Hai, Assalamualaikum. Cik Dilon ni di Bandar Pasir Putih, Kelantan. Hari ni Cik disuruh nak makan ayam bakar, daging bakar, ikan bakar. Orang royak belakang ni ada jual ayam bakar, daging bakar. Hok sedap. Jom ikut Cik Di. Okay, Kak Aini, berapa lama dah kedai ni? Kalau kira kedai ni lama dah. Dah tahun 95 lagi lah. Tapi dulu jamin emak lah. Tapi lepas pada emak pecing ni, kau tua dah, okay? Jadi kita ambil alih. Apa menu istimewa sini? Biasanya kedai kita daripada jamin emak dulu, kiranya resipi legend lah. Kita ada ayam bakar, daging bakar, ikan bakar, sup. Sup daging, sup tulis, sup perut, macam-macam sup lah. Dia ni dimakan bersama nyecoh. Nyecoh tu buat sendiri. Kita buat sendiri. Air nyecoh dia tu lah special kata. Selain tu kita ada juga kalau macam pagi biasanya ada juga nasi belauk lah. Tapi minggu ni lewat dah, okay? Mungkin tak ada dah nasi belauk pagi, ada nasi gulai kayu, ayam goreng, ayam gula. Lepas tu kalau tengah-tengah hari tu ada juga ulai budu. Pelbagai lah. Biasanya kalau sini orang panggil Kak Adik. Kak Adik ni kalau buka pukul 9 pagi. Tapi kita 9 pagi ni kita mari proses sini berlaku. Bakar ayam sini, bakar daging sini. Jadi bila orang walk in nak mari makan pun benda panas-panas berasa. Biasanya demon mari pukul 10 tu komplit siap dah. Sup pun kita siap berlaku dah. Setiap hari? Setiap hari kita buka daripada hari Sabtu hingga hari Khamis. Sedap ni mam. Nanti tak boleh kacak lagi, sedap. Lembut sangat, sedap gila ni sos ni. Cicah dengan ulai-ulai ni, sedap. Kalau mari sini Pasir Putih, belilah sini. Lepas tu sebabnya dia harga dia berpatut tang. Walaupun kedai kecil macam ni, masukkan dia pun ada masukkan kapur, boleh lah selera dia. Sedap lah. Kapur makcik beli sekali? Ni, sup, daging bakar. Memang sedap. Orang sedap kele, amur kulit putih, lemuh lemuh. Oh, memang sedap lah. Sedap pun murah. Selalu makan ke apa? Makan ayam panggang, nasi ayam panggang. Ayam panggang lah support. Okeylah, makan kenyal sedap belakang. Cik Di nak balik dulu. Bye!